Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Cikgu Julia. Kembali lagi. Jom belajar sains. Hari ini, cikgu akan ajar tajuk cara pembiakan tumbuh-tumbuhan. Ada 6 cara pembiakan tumbuh-tumbuhan. Yang pertama, biji benih. Pokok yang berbuah biasanya membiak melalui biji benih. Contoh macam pokok cili, pokok betik, pokok buah mangga, pokok durian dan banyak lagi pokok buah-buahan yang lain. Semuanya membiak melalui biji benih. Cara pembiakan tumbuh-tumbuhan yang kedua ialah anak pokok. Anak pokok yang tumbuh di sekeliling induknya boleh menjadi pokok baharu. Macam pokok pisang. Nampak tak? Biasanya, sebelah pokok pisang yang tinggi ada anak-anak pokok yang kecil. Anak pokok yang kecil tu kita akan pindahkan ke tempat lain untuk ditanam semula. Ini kerana anak pokok akan membesar dan menjadi pokok pisang induk. Begitu juga pokok keladi. Semuanya akan menjadi pokok baharu. Tumbuhan juga boleh membiak dengan cara batang bawah tanah. Batang bawah tanah tu ialah bahagian pokok yang boleh menjadi pokok baharu apabila ditanam dalam tanah. Macam pokok bawang. Nampak tak? Kadang-kadang ibu kita ambil pokok bawang, ambil bawang, bukan membawang. Tapi ambil bawang, tanam dalam pasu. Jangan tanam dalam-dalam sangat. Tanam sedikit sahaja. Nanti kita akan lihat ada pucuk baru akan tumbuh. Begitu juga dengan pokok ubi kentang, pokok halia, pokok kunyit. Semuanya cara pembiakannya sama. Batang bawah tanah. Cara pembiakan tumbuh-tumbuhan yang keempat ialah spora. Pernah dengar spora? Spora ni ialah biji-biji kecil yang terdapat macam dekat cendawan tu. Perasan tak? Ada biji-biji halus. Ada juga terdapat pada pokok paku pakis. Belakang daun dia tu. Ada biji-biji yang halus macam berwarna merah. Apabila ditiup angin, nanti biji-biji spora akan jatuh ke tanah. Akhirnya, akan tumbuh pokok baru. Spora terdapat pada pokok yang tidak berbunga. Itu adalah salah satu cara pembiakan tumbuhan. Yang kelima, pembiakan tumbuhan melalui keratan batang. Pernah tengok tak? Kadang-kadang mak kita ambil batang pokok ubi kayu dikerat-kerat. Lepas tu tanam. Itulah teknik keratan batang. Pokok yang ditanam melalui keratan batang akhirnya menjadi pokok baharu. Seperti pokok bunga kertas, pokok puding. Banyak pokok-pokok bunga biasanya ditanam melalui keratan batang. Tahu tak pokok viral abad ini? Pokok lidah jin. Sebenarnya pokok lidah jin tu boleh ditanam melalui cara pembiakan daun. Selain pokok lidah jin, pokok setawar juga sama. Membiak melalui daun induknya. Dulu zaman saya sekolah, kita orang kadang-kadang ambil daun pokok setawar tu letak dekat dalam buku teks. Nanti akan nampak ada daun baharu yang kecil-kecil akan tumbuh di sekeliling daun induk. Apalagi, cubalah buat dekat rumah nanti kalau jumpa pokok setawar. Kenapa kita sibuk nak tahu tentang pembiakan tumbuh-tumbuhan ni? Apa kepentingannya? Sebenarnya,
penting tau supaya kita dapat tahu bagaimanakah cara tumbuhan dapat menambah bilangan serta dapat mengekalkan spesiesnya. Cuba kita bayangkan kalau tumbuhan tak ada di muka bumi ni. Ha, susah kan untuk kita dapatkan makanan seperti sayur-sayuran. Begitu juga kepada haiwan. Mereka akan kehilangan sumber makanan. Haiwan juga akan kehilangan habitat. Selain itu, kita akan kekurangan bekalan oksigen dan sumber kayu. Jangan lupa, teknologi pembiakan tumbuh-tumbuhan sekarang semakin maju. Tahukah awak bahawa tumbuh-tumbuhan boleh dibiakkan melalui teknologi kultur tisu dan tut. Kultur tisu ni boleh menghasilkan pokok baharu daripada tisu pokok yang diletakkan dalam nutrien. Contohnya, pokok pisang dengan pokok orkid. Macam tu juga tut dapat menambah bilangan pokok buah-buahan tanpa melalui proses menanam biji benih. Seperti pokok mangga dan limau kasturi. Okey, sekian untuk hari ini. Jika video ini membantu, jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye!